sini. Pada hari raya Aidilfitri yang mulia ini, marilah kita sama-sama bersyukur kepada Ilahi dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul sama-sama dan berlumba sama-sama. InsyaAllah pada esok hari kita akan beraya di lokap dengan seluar persamaan 257. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. Selamat Hari Raya diucapkan kepada pelumba-pelumba trek. Kawasan pada perangai Kota Tinggi Johor diucapkan selamat datang kepada Fana. Rumah perangai yang dimenangi oleh daripada bandar perangai dengan harga RM200 akhirnya kelosok jual.